Oke. Ah, datang ada ramai. Warung Legacy ya. Warung Legacy. Warung Legacy jalan pipe. Dalam pipe. Cuba kat sini ada 2 ke 3 Legacy. Okey, dalam pipe eh. Terus awal 7 pagi. Banyak-banyak. Apa wayang yang penat. Lempeng satu apa ke? Single 5%. Single 5%. Okey. Okey, dua sambal sambal tumis. Oh. Sepi arwah mak eh. Semua dah sepi arwah mak ni. Ya. Okey, boleh datang eh. Contoh, contoh ni. Contoh ni sedap. Dia sikit eh. Eh, bagi viral penuh lah meja semua. InsyaAllah. Boleh pack. Ini lontong, lontong gunung. Viral ni boleh ke? Dari mana? Cik hilang lah cik. Tu dia ni lauk-lauk dia. Ada udang hati, ayam, daging. Daripada mana? Alkaya. Daripada ni kat Rawang. Daripada Rawang. Ya, saya jalan-jalan. Aku saya sarapan. JCCM. Okey, nak lauk apa? Okey, lauk ni kat hati. Hati. Ni hati. Satu betul juga. Betul. Ah, betul. Telur sebiji eh? Telur sebiji tu dengan dia punya lontong. Dia balut dengan daun apa? Daun pisang. Daun pisang kan ya tadi? Oh. Saya budak gila. Ha. Nampak menelerakan. Okay, tu lontong dia tau. Pisang. Lontong gunung berapi. Dan kau berkedil. Dengan? Apa tu? Rendang ayam. Rendang ayam. Dengan telur sebiji. Sebiji. Boleh tepi jalan je Padang. Tu mahal ke Meru. Ke mana tu? Meru. Tu apa tu yang tu? Ya, jalan jalan pai. Pagi sampai. Asyik.
suapan pertama. So on semua eh? Macam panjang low bats. Okay, tak tahu apa. Sedap. Sedap gila. Sedap sangat. Cuma sedap. Serius. Kan ayam. Ada daging. Air. Lontong, lontong meru. Bismillahirrahmanirrahim. Terbaik. Telur sebiji tau. Hampir pukul 8 pagi. Semakin ramai lah. Di jalan ya, dekat dalam jalan baik. Pukul lampu dia lepek. Ada parit kat sebelah. Sudah pukul rambutan dan petang adik ujung. Ini dessert kecumba. Roti. Ramai orang. Ada buai ya, nenek buai. Jangan terjun sudah. Semakin ramai, semakin ramai. Kacang cuma kan kan nah cukup tak boleh satu roti. Ini percuma. Percuma. Dessert percuma. Roti. Roti lutut. Panggil roti keras. Bukan dengan kuah bubur. Bubur pakai ikan. Sweet. Sweet. Baik. Di mana? Di mana? Apa? Di menu dia. Kuih ada ubi. Banyak ada ubi. Ada ubi kuning kan? Okay, kuih-kuih pau kacang kaya coklat kelapa. Sebiji nak bosan ni kuih-kuih abu-abu lemper. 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 Bulu iti serunding berempak. Ada kuih tu. Kasturi. Lempen. Nah. Boleh. Lempen ada. Itu lempen yang belum cukup. Sekian.
Pecah pukul. Pagi viral penuh lah meja semua. InsyaAllah. Boleh pack. Okay. Datang lah ramai-ramai. Warung Legacy ya. Warung Legacy. Warung Legacy Jalan Pipe. Jalan Pipe. Cuba kasi nanti dua ke tiga Legacy. Okay, Jalan Pipe eh. Terus awal 7 pagi. Apa wayangnya penat. Lempeng satu apa kak? Singgi 50 sen. Singgi 50 sen. Okay. Okey, dua sambal sambal tumis. Oh. Sepi arwah mak eh. Semua dah sepi arwah mak. Ya. Yeah. Okay, boleh datang eh. Jalan ni. Jalan paip. Nampak paip ni. Sambal tumis, sambal biasa, lempeng. Lempeng. Ah tu. Tonton dulu. Tong Gunung eh. Warung Legacy warisan Jalan Pipe. Open Jumaat, Sabtu, Ahad, Senin. 7 hingga 11 pagi eh. Itu bersebelah dengan masjid. Masjid Jalan Pipe. Ini kita dah nak balik dah. So tu jalan yang banyak kereta tu. Nampak tu. Oh ni. Ni Warung Legacy eh. Oh tengok ramai orang makan. Nampak tu. Alright. Jumpa datang lah guys. Staff dia orang semua. Pekerja. Owner dia. Semua baik-baik.